Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa K, untuk Mingguan Amaz. Baiklah, seperti biasa, kami bawakan anda berita teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini kita mulakan dengan sejumlah pengumuman daripada acara IFA 2017, antaranya pelancaran peranti LG V30. Ia kini membawakan skrin kedua seperti LG V20 sebelum ini dan hanya bergantung pada panel 6 inci POLED dengan bingkai skrin nipis seumpama LG G6. Peranti ini turut dijana dengan chip Snapdragon 835, kebolehan dual camera, sokongan kalis air dan hadir dengan chip quad DAC Hi-Fi 32-bit. Pihak Sony pula telah memperkenalkan Xperia XZ1 dan Xperia XZ1 Compact yang kini menyokong sokongan rakaman 3D, chip Snapdragon 835 bersama sistem operasi Android 8.0 Oreo. Mereka juga telah hadir dengan Sony Xperia XA1 Plus yang menawarkan peranti dengan skrin bersaiz 5.5 inci, chip MediaTek Helio P20 bersama kamera utama 23 MP. Selain telefon, Sony juga turut memperkenalkan kamera tahan lasak dengan reka bentuk ultra compact dan fungsi rakaman video 4K menerusi Sony RSO. Mereka juga telah melancarkan pembesar suara pintar dengan sokongan Google Assistant dan audio 360 darjah iaitu Sony LFS50G melalui rekaan seumpama Apple HomePod. Pihak Motorola juga tidak ketinggalan dalam memperkenalkan telefon pintar baru mereka menerusi Moto X4 dengan spesifikasi kelas pertengahan. Ia menawarkan rekaan belakang berasaskan kaca, fungsi dual camera, sokongan kalis air dan dijana dengan chip Snapdragon 630. Selain itu, Samsung telah memperkenalkan peranti Gear Sport iaitu jam tangan pintar yang memfokuskan kepada aktif lifestyle selain dijana dengan sistem operasi Tizen. Samsung juga turut berkongsi mengenai jualan Gear Fit 2 Pro yang mana bakal ditawarkan di Malaysia pada penghujung September ini, sementara Gear Sport bakal dijual pada sekitar November. Pihak Acer dilihat telah menawarkan Acer Swift 7 iaitu komputer riba nipis yang hanya membawa ketebalan 0.89 cm selain dijana dengan sokongan LTE dan chip Intel Core i7. Acer juga telah melancarkan Acer Switch 7 Black Edition iaitu komputer 2 dalam 1 yang memfokuskan kepada kegunaan grafik dengan sistem penyejukan dual liquid loop. Selain pengumuman komputer riba baru, mereka juga telah mengemaskini Acer Swift 5 dan Spin 5 yang kini dijana dengan chip Intel Core generasi ke-8. Acer juga turut memperkenalkan peranti berasaskan desktop seperti Predator Orion 9000 iaitu komputer berkuasa dengan chip Intel Core i9 bersama kemampuan untuk meletakkan sehingga 4 kad grafik. Untuk memberi kepuasan permainan yang maksimum, Acer turut hadir dengan monitor gaming 35 inci menerusi Predator X35 dengan kadar segar semula sehingga 200Hz. Satu lagi peranti yang diperkenalkan oleh mereka ialah Acer Aspire S24 iaitu komputer AIO paling nipis dari Acer dengan membawa ketebalan hanya 5.97 mm. Selain Acer, Asus telah hadir dengan komputer riba 2 dalam 1 baru menerusi Asus ZenBook Flip 14 dan Asus ZenBook Flip 15. Asus ZenBook Flip 14 dilihat memfokuskan kepada penggunaan bateri sehingga 13 jam, sementara ZenBook Flip 15 mampu menjalankan aplikasi bergrafik intensif melalui penggunaan kad grafik GTX 1050. Minggu ini, pihak Google telah mengumumkan AR Core iaitu platform realiti maya yang menggantikan projek Tango dengan keperluan hardware yang lebih rendah bagi membolehkan lebih banyak peranti menggunakan platform ini. Google juga telah memperkenalkan Android Certified iaitu program pengesan peranti Android yang dijamin keselamatannya tanpa perisian berbentuk malware. Selain itu, mereka juga telah memberi nafas baru untuk YouTube yang kini membawakan logo baru dan antara muka yang lebih kemas. Perkhidmatan Instagram pula membolehkan pengguna membuat perkongsian gambar album dengan gambar menegak atau melintang sekaligus tidak lagi dihadkan kepada gambar berbentuk segi empat. Mereka juga telah menawarkan tontonan Instagram Stories ke web bagi membolehkan pengguna menonton stories yang dikongsi oleh pengguna lain. Sebelum menutup tirai Mingguan Amaz minggu ini, tiga telco utama di Malaysia iaitu Celcom, Digi dan U-Mobile kini telah membolehkan pembelian daripada App Store dan iTunes dengan menggunakan bil telekomunikasi. Selain itu, Apple telah mengesahkan tarikh acara pelancaran iPhone baru mereka yang mana bakal mengambil tempat pada 12 September ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!